One. Ini kontes eh. Oh, ada gi. Wah, semua purple shield saya. Masuklah, masuklah, masuklah. Ah, okey okey. Ana score, ana score. 58. Oh, Horizon dia. Ayo tu heal. Nice, nice, nice. Atas, atas. Cannot lah ni. If kau can make portal. Atas tengah dunia eh. We have to fight, we have to fight, we have to fight. Dah, ya, ya, dah, dah, kuat. Dah send back dengan. Baik, si Adil yang tadi kau datang tolong. Kalah. They moving, ah. Go ya, go ya. Aku shield so. Go go, take attack. Aku cover kau ya. Boleh boleh ya, no risk, dorang jauh. Mana? Ah! Not see, not see. Yes. Ah. Boleh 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 boleh. This aircraft has several emergency exits accompanied by choppy waters, molten lava. Oh, kau. Bau dah. Oh, sini. Aku dah main lu lu. Like ada cover. We go there. Boleh, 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 boleh. Punya atas kita if ada orang susah. Ah, satu je lah. I don't know this place ah. Okay okay. Tiga lah siap.
I'm gonna shoot left, okay. Yeah, I went down already. Oh, nice. Oh, it's a red. Nasib. Oh my god. Oh, it's a red. Asil. Oh my god, this guy! Oh, low bar dia dah low. Yeah, low bar dia dah low. Oh, last guy. Oh, low bar, low bar. Let's go! Yeah! Ni gear aku post kat YouTube.